And action. Assalamualaikum, salam sejahtera. Selamat datang ke English Senang video yang ke-8. Video yang ke-8 ni saya nak ajar awak my, your, his, her. Saya ajar yang ni dengan ours dengan dia. Tengok whiteboard. Okay. My ni saya punya. Your ni awak punya. His ni budak lelaki ataupun lelaki itu punya. Her budak perempuan punya ataupun perempuan itu punya. Our kami punya. Dia mereka punya. Mereka punya apa? Mereka punya benda satu ataupun mereka punya benda banyak. Okey, saya ada senarai dekat whiteboard ni. Saya ada senarai dekat whiteboard ni. Saya akan panggil rakan-rakan kelas Asalia McDonald's ni. Kita akan settlekan my dengan your dulu. My saya punya, your awak punya. Okey. Jadi, ini kecil tapi tak apalah. Boleh tunjuk. Okey, minta awak dulu. Boleh je. Calon yang popular tidak lagi, kita cuba buat untuk ramai-ramai. Okey, ini. Okey, untuk diri awak saja. My glasses. Okay. Glasses tu dia tak boleh glass, dia glasses. Ataupun nama yang formal spectacles. Sebut my spectacles. My spectacles. Ada S. Kalau my spectacles, aku tunggu satu patah dengan satu. My spectacles. Ah, ni jari kau kena kat plan. So my spectacles. Dah. Okay. Tengok dia punya spectacles. Ni sebut apa? Your spectacles. Nampak tak? Clear tak? Sekali lagi dah. My spectacles. Saya punya cermin mata. Ini your spectacles. Okay, dia punya cermin mata. Kita boleh tambah kat sini. Ni pula lelaki dan puan. Budak-budak pakai his ke her? Her. So her, her spectacles. Okay, awak cakap pula dekat dia. Dia budak lelaki. Budak lelaki dia pakai his ke her? His. Okay. His spectacles. Budak-budak. Jangan salah. Benda satu, benda banyak awak dah clear. Hari ni, kepunyaan. My spectacles. What? Dia punya spectacles. Your spectacles. Dia punya spectacles. Tapi sebab dia perempuan, her spectacles. Okay. Kalau dia budak lelaki, dia pula cakap. Dia pula cakap. His spectacles. Dia tak boleh kata untuk diri dia. Orang lain cakap untuk diri dia. His spectacles. Okay. Baju. Baju apa bahasa Inggeris tu? Clothes ataupun kalau lain simple, t-shirt, my shirt. Okay. Yang ni? My t-shirt. Sebut my t-shirt kan? Okay. Sebut baju saya. Dia sebut untuk baju saya, your t-shirt. Saya orang lelaki. His t-shirt. His t-shirt. Ini budak perempuan. Her t-shirt. Her t-shirt. My, your, his, her. Settle. Okay, kita panggil orang lain. Come here. Ini mana? Okey. Ha, dekat sikit. Apa benda dalam gelas ni? Yang awak punya. Contohlah awak punya. Ha, pen ke. Okey. Ini akan sebut. Ha, tengok. Tujuh. My. Ada S, ada S. Satu kan? Disebut my pen. Disebut my pen kan? Tapi kalau saya ambil, jangan salah, saya ambil pen ni Dini punya. Kan? Dini punya, tapi ni Dini punya. Boleh tak saya cakap my pen? Tak boleh, saya dah ambil dia punya. So Dini, is this your pen? Yes, it is my. Dia punya pen juga. Juga Dini. Meja lah, meja tak. Dini. Dini ada dua meja. Ya bang. Ya, sabar. Ada yang sama. Okay. Table kalau dua ada S, tak ada S.
ada S. Macam dia sebut dia tables. So ini ada dua meja. Awak sebut my tables. Sekali lagi, my tables ini sebut. Okey, untuk awak pula. Awak ada dua meja. Okay, dua meja eh. Ini dua meja ni. Tak ada nama boleh ni. Errol. Okey. Ini kena sebut tak boleh main. Your. Kuat. Ini sebut your tables kat Carol nampak. Carol ada dua tables, dia sebut your tables. Carol ni pun budak lelaki. So his apa? His tables. Okay. Lepas tu untuk budak perempuan, walaupun jauh, her. Very good. Nampak ini bagus. Dia sebut her tables. Sebab Safiyah ada dua meja. Safiyah jauh. Okay. Jawab tak? Tadi yang mana dia? Hari ini pula. Nose. Dia letak. Biasanya dia menonton tengok. Nose awak sebut my. Tunjuk sikit ke kamera. My nose. Okay. Tunjuk pula saya punya. Your nose. Sebut. Your nose. Your nose. Okay. Saya minta lagi. Orang lagi. Sebut apa? His nose. Okay. Sorry nak jenak perempuan. Awak punya pula. Okey, sebut hidung dia. Her nose. Awak pula sebut hidung awak. My nose. Saya pula punya hidung, awak sebut apa? Your nose. Saya orang lelaki. His nose. Bukan he nose, she nose. His nose. Okey, lawan awak siapa yang punya hidung? Her nose. So dah sampai dekat sini. My, your, his dengan her. Our pula eh. Our ni bukan your perkawaman. Tak. Okey, our ni empat-empat orang eh. Our eh. Okey, our. Awak ramai-ramai di meja. Table kalau banyak ada else. Okey. Masing-masing sebut dekat kamera. Meja kami. Our tables. Sebut ramai-ramai. Our tables. Awak sebut table tak ada S. Table jadi satu. Sekali lagi last. Our tables. Our tables. Okey. Untuk budak-budak perempuan, budak-budak lelaki ni pula, dia orang ada meja. Awak sebut apa? Dia tables. Dia tables. Dia tables. Okey. Awak tunjuk pen. Tunjuk pen. Sebut apa awak punya nama-nama ni? Our pens. Saya ulang eh, sebab suara saya lebih kuat daripada halilintar kan. Our pens. Our pens. Maksudnya pen kami. Pen kami. Okay, budak-budak lelaki pula punya pen. Okay. Dia pens. Dia pens. Okay, dia pens. Sampai sini clear tak? Mine, your, his, her, our dengan dia. Saya harap clear lah. Benda senang. Benda satu dengan benda banyak. Possession, milik siapa. Kan, kalau ada kucing, kucing berlari, kucing berlari. Kan, okay. Kucing tu Safiyah punya. Datang. So, Safiyah punya kucing. Safiyah kena cakap my cat. Awak kena cakap kucing dia, her cat. Tapi kucing Safiyah ni kucing. Kucing. Budak dan perempuan ni kata ini kami punya kucing. So panggil apa? Our cat. Jangan ada S. Kucing tu sekok je. Our cat. Tapi tiba-tiba Ada beruang. Cikgu beruang besar. Beruang besar ni budak-budak lelaki ni punya. So awak cakap apa? Our apa? Tengok kat kamera. Our bear. Lepas tu sebenarnya ada dua beruang besar. So kita panggil bears. Beruang besar bears. Okay, awak kata apa? Our bears. Tengok kat kamera. Our bears. Our bears.
Dini, sini cepat Dini. Masuk sini cepat Dini. Okey, Dini cepat cepat cepat. Okey, ni benda tak perempuan tengok eh. Bell, bell, cepat dapat bell. Okey, bells. Yes, B-E-A-R-S, bells tau. Ada tiga bells. So, ini benda nak lelaki punya bells tau. Awak cakap apa? Bells. Cantik. Ya, bells. Betul. Okey, bells menjadi sikit. Okey, dah. Hey, Max. Hey, Max. Best nak. Best nak peluk. Okey. Budak-budak. Selain daripada sini, barang-barang, benda-benda yang Allah jadikan dalam dunia ni, selain daripada kita kata my, yours, tanpa semua ni, kita boleh sebut tanpa sebut benda. Ini pen. Saya sebut my pen. Ini pen. Pelajar-pelajar ke perbatian, jap bebel semua boleh duduk. Okay. Okay. Ini pen. Tengok mak eh. Saya sebut mine. M-I-N-E, mine. Saya tak sebut pen pun. This is mine. Apa maksud dia? Saya? This is mine. Saya punya. Lepas tu, katalah saya hari ni. Saya berbahasa hati. Saya nak bagi marker pen untuk semua orang. Okay. Saya boleh cakap, belum sekali yang kita belajar tadi tu. These marker pens. These marker pens. Kalau orang jauh, dia sebut. Orang lain sebut, those marker pens. Jadi saya boleh kata, sekali lagi saya kata, bila saya nak belajar possession ni, saya punya, mine just. Okay, siapa tengok Lord of the Rings kan? Mine precious. It's mine. Golem, golem. Okay. My precious. Eh. My pants. Saya tak nak sebut pants. Saya sebut mine. Faham tak? Mine. Ah, takkanlah ada beruk belakang-belakang saya. Saya sebut mine. Mine. Saya pun sebut perkenaan apa? Pen ni lah. Mine. Okey. Lepas tu, saya bagi kat sorang-sorang eh. Tengok eh. Tengok. Okey. Saya kata, awak punya, awak punya. Yours. This is yours. This is yours. Bagi kat camera woman, this is yours. Bagi kat cameraman, this is yours. Ha. Itu dah sampai dekat subjek kat sini. Yours. His pula. His tadi, his dengan hers, ours dengan theirs ni sama juga, nak sebut tak sebut. Her pen. Hers. Pegang pen. His pen. His. Cuma bila kita sebut his saja, kita sebut hers saja, itu kurang formal. Macam, okay, bilik darjah ni. Ours. Siapa punya bilik darjah ni? Ours kan, awak punya bilik darjah kan? Ours. So, awak boleh sebut ours, O-U-R-S. O-U-R-S tu, ours. Jangan salah pula ni, jangan keliru lah benda S, ours. Ataupun, kalau nak kita our class tu, O-U-R ni tak ada S eh. Our classroom. Saya punya classroom. My classroom. Kalau dia pula, ini memang kelas dia. Her classroom. Budak lelaki ni punya. His classroom. Kalau budak-budak lelaki yang belah sana punya. Dia classroom. Berapa minit dah? 14. Baru 14 minit. Kau dah rehat kan? Sabar. Jadi, kesimpulannya ialah saya simpulkanlah sikit kan. Video yang ke-6 dah belajar this and that. Video yang ke-7 belajar possession. Mine. His. Hers. Ours. Theirs. Our benda. Ours. Tak payah sebut. Ours tu memang kepunyaan kita. Nah, kalau macam kita jalan-jalan, kita nampak kereta banyak. Memang orang kaya lah ni kan.
memang golongan kayangan. Jadi, whose cars are those? Whose cars are those? They are mine. Mine, my own, my precious. Itu. Selepas ini, kita akan sampai dah tahap buat ayat tau. Sebab kita dah tahu yang penting. Allahu Akbar. Bila saya sebut yang penting ni, banyak kali lah tuan-tuan dan perempuan. Hari ni lah SID and McDonald's lah kan. Untuk kelas-kelas lain pun ada juga lah kan. Jadi tadi kelas ni, kelas-kelas apa semua. Nampak sikit? Mata kero lah. Mata, bila mata sekarang sebelah tengok sebelah sini. Gampak-gampak. Supaya saya tengok puan ni. Awak kan sebelah dia. Dia berapa ini? Saya nak tanyalah. Penting ke tidak bahasa Inggeris ni tahu benda satu benda banyak? Penting ke tidak bahasa Inggeris ni nak kena tahu benda boleh kira tak boleh kira? Kadang-kadang kita lupa, yes, English is our second language. I understand that. But exercise makes perfect. What doesn't kill you will make you stronger. Or what doesn't kill you make you weaker. I don't know. Tengok cerita anime dia nak lain. But anyway, what doesn't kill you makes you stronger. Budak-budak, benda satu boleh kira, boleh jadi banyak tak? Boleh kan? Tambah S kat belakang. Paper jadi papers. Budak-budak, benda banyak ada S. Pens. Nak jadikan satu senang je kan? Buang S jadi satu. Dah. Rambut ni boleh kira tak? Tak boleh kira ni satu ke banyak? Satu. Darah dalam badan saya ni boleh kira tak darah? Kalau tak boleh kira satu ke banyak? Udara ni boleh kira tak boleh kira? Sebagai satu. Kita boleh kata bila darah ni menitik. Darah ni keluar. Menitik. Bukan saya badam. Menitik darah. My blood. My blood. Okey, cakap darah saya. His blood. Okey. Tapi dengan tangan dia pun berdarah. Nampak tangan dia pun berdarah. Berdarah tak dikira. Berdarah. Tujuh. Our blood. Tapi orang lain kata our blood ke their blood? Their blood. Blood tu ada S ke tak? Benda tak boleh kira, tak mungkin ada S. Tak mungkin ada S dah. Tak mungkin. Sebab macam oil. Oil ajalah. This oil. Kita kata this oil. Okay. This oil, that oil. Patch lah. This patch of oil, that patch of oil. Kita tak kira oil, kita kira patch tu. Bottle. This bottle of oil, that bottle of oil. Itu kalau oil tu satu. Tapi kalau oil tu ada, ada 3-4 tub. These oil. Kalau jauh, these jadi dose. Ini untuk banyak dekat. Ini untuk banyak jauh. Kalau benda tak boleh kira, kita kira bekasnya. Bekasnya. Kita enggak kira barangnya. Kita kira bekasnya. You understand or not? Faham ni? This, bukan this, this. Oh, this pen. I got this pen, I got this paper, I got this table, I got this light, I got this pen, I got this whiteboard. I got this man, I got this person, this flower, I got this shirt, this name tag. Oh, this lah, tak boleh, this. This. This, yang saya sebut tadi tu betul. This cat, this dog. Masa apa lagi? Semua di belakang lah tu. Di tu satu. That tu. Oh, that car. That motorcycle. That girl. Girlfriend. Oh, that girlfriend. Ada cek kutu rumah. That teacher. Untuk satu. Betul dah tu cara sebut lain. Silap sikit lah cara sebut. Tapi for writing, you make sure this and that. This and those.
Those rabbit. Orang Kedah pula. Those rabbit is jumping. Those rabbits are jumping. Those students, tunjuk sikit ni. Jawab pada saya. Those students are sitting down. Those students jawab. These, dekat dengan saya. These students are sitting down. Dah masuk is dengan tak. Itulah. Awak nak tahu is. Awak nak tahu are. Awak nak tahu has. Awak nak tahu have. Awak nak tahu go. Awak nak tahu goes. Awak nak tahu do. Awak nak tahu does. Pada masa present tense. Awak nak tahu did. Awak nak tahu had. Awak nak tahu went. Awak nak tahu was dengan were. Itu past tense. Macam mana nak tahu? Benda satu dengan benda banyak tu kena kukuh. Kena masuk dalam kepala otak lah. Jangan sensor lah video ni kan. Masuklah buah pinggang. Benda satu dengan benda banyak. Bila kita tahu benda satu, benda banyak, kita dapat beza. Tadi mana Dini? Dini, oh kan Dini dah tahu dah. Pen tak ada S. Pens ada S. Dia ingat sampai mati tu. Kursi satu chair tak ada S. Kursi banyak chair ada S. Chairs. Lepas tu saya sambung dengan this, that. Untuk benda satu, benda dekat, benda jauh. This dengan those. Kan benda banyak. Benda banyak dekat, benda banyak jauh. Okay. Lepas tu saya tambahkan dengan my, my precious. My tak kira banyak ke jauh. Tengok ni. My student. Tambah dengan awak sini. My tables. Tiba-tiba dia orang punya pula. Your table. Your tables. Your book. Your books. Ada dua. Your book dengan your books. Kat situ. Okay. Lepas tu his. Budak lelaki ni punya. His book. His books. Her books. This book. These books. Those books belongs to her. Oh, okay. Tambah pula. Boleh tak saya selesaikan maknanya benda satu benda banyak? Boleh clear eh? Tolong belajar benda satu benda banyak tu boleh jadikan satu, boleh jadikan banyak. Tolong belajar benda satu yang tak boleh kira tu tetap satu. Kita hanya kira bekas dia. Tolong belajar this and that, this and those. Tolong belajar possession ni. Lepas tu, artikel saya dah belajar kan? Saya dah ajar kan sebelum ni dalam lesson 2, 2 video sebelum ni. A cat, an orange, the cat, the cats. Okay? The tar. Tar yang melekat-kat. The tar boleh? Some of. Betul tak? Some of the sugar. Vitaminous tu benda nak kira macam mana. Bila awak dah pandai benda satu benda banyak, selepas ini English akan menjadi lebih senang. Terima kasih. English senang.